pastinya pilihan semua. Cheese. Wow. Disco cheese. Disco. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera, selamat petang diucapkan kepada semua. Hai, saya Memazia dari Biskut Cheese Nikmat dalam Setiap Suapan. Jadi ini adalah slot saya di Biskut Cheese Official HQ, ya. Jadualnya pukul 2 hingga pukul 3, ya, antara itulah. Hai Jerome Bikers. Ya, terima kasih bersama Memazia. Hai. Jadi hari ini ya Memazia nak sembang, talk show lah ni. Talk show bersama Memazia. Ciri kepimpinan berkesan. Jadi Memazia nak kongsikan apakah ciri-ciri kepimpinan yang berkesan. Jadi ada 7 ciri yang Memazia senaraikan, ya, untuk menjadi pemimpin yang berkesan. Jadi yang pertama, ya, kita terus saja kepada talk show Memazia, sembang bersama Memazia pada pukul 2 hingga pukul 3. Iaitu yang pertama adalah semangat, ya. Jadi seorang pemimpin yang berkesan adalah mempunyai semangat, cita-cita, ketabahan, ya, ketekunan, tekad, daya usaha, tenaga dan hasrat untuk berjaya. Dia mempunyai tekad untuk berjaya. Ya, kalau sekarang ini kita menggunakan big why, ya, kita menyenaraikan big why kita dan kita fikirkan kenapa kita hendak lakukan sesuatu. Jadi itu adalah big why, ya, kenapa nak jadi pemimpin, kenapa nak memimpin ataupun melakukan sesuatu, ya, mestilah dengan adanya semangat. Jadi bagaimana untuk supaya semangat ini kekal, ya, semangat ini kekal. Jadi biasanya orang yang pernah jatuh, orang yang pernah kecewa, orang yang pernah gagal, ya, biasanya akan mempunyai bila dia bangkit, dia akan mempunyai semangat yang lebih kuat. Jadi ada hikmahnya orang yang pernah jatuh, ya, pernah kecewa, pernah gagal, kerana ini yang mendorongkan mereka untuk, ya, berjaya, ya, mengatasi kegagalan tersebut. Jadi jika dibandingkan orang yang tak pernah rasa gagal, tak pernah rasa kecewa, ya, semangatnya tidak setinggi semangat yang diperolehi daripada orang yang pernah gagal. Ya, orang yang pernah jatuh, yang pernah kecewa. Jadi biasanya, ya, untuk mendapatkan semangat yang kuat, kita kena buat refleksi semasa kita berada dalam keadaan yang menghadapi kegagalan dan menghadapi kekecewaan, dan kepada siapa yang kita nak bantu, kita nak tolong, ya, kita nak dalam hidup ini apa yang kita nak menafaatkan, kepada siapa yang paling utama. Jadi biasanya, ya, yang mendapat semangat yang tinggi ni adalah sekiranya, ya, big why-nya adalah kerana untuk ibu atau bapa, ya, untuk ibu atau bapa, untuk anak, untuk keluarga. Hai Wati Wan, terima kasih bersama Memazia petang ini, menemani Memazia. Hai, Assalamualaikum. Jadi semangat, ya, untuk menjadi pemimpin yang berkesan, ia mesti mempunyai semangat yang tinggi. Okey, kalau tak ada semangat, jadi dia cepat, ya, mudah putus asa, mudah orang panggil mudah
tiada semangat, senang berputus asa, ya, mudah give up, ya, kalau tiada semangat. Jadi sebab itulah kita kena ada big why kita untuk kita kekal bersemangat. Jadi pertama sekali kita kena fikirkan apa big why kita. Ya, dan biasanya dikaitkan dengan yang kita pernah gagal. Jadi kalau kita pernah gagal, kita bangkit, ya, maka semangat kita akan lebih tinggi, ya, sebab kita nak atasi kegagalan. Jadi sebab itulah, ya, kegagalan itu adalah juga satu hikmah. Ya, macam, ya, yang mencipta lampu itu, Edison tu, ya, sudah berapa ribu kali dia gagal, dan kali terakhir adalah dia dapat mencipta lampu. Jadi orang tanya apakah kegagalan dia yang 1000 kali itu. Dia kata itu adalah setiap yang kegagalan itu adalah menghampiri, setiap kegagalan dia akan menghampiri kejayaan. Jadi itulah yang semangat yang kita inginkan, iaitu yang gagal itu kita ambil sebagai untuk mendapatkan semangat yang lebih kuat. Ya, ramai. Hi, is one. Hai. Jadi biasanya kalau kita dengar, ya, story daripada usahawan-usahawan yang berjaya, ya, semua usahawan-usahawan yang berjaya, yang jutawan itu, kalau kita dengar story mereka, ya, mereka, ya, menjadi usahawan itu adalah, usahawan itu sendiri adalah pemimpin, ya, pemimpin. Dia adalah ketua, macam founder itu adalah ketua usahawan. Macam founder, lepas tu masa stokis, ya, itu adalah ketua. Stokis adalah ketua, ya, peringkat masing-masing. Jadi kalau kita dengar story ataupun kehidupan, ya, bermulanya jutawan-jutawan itu, kalau kita perhatikan, ya, kalau kita dengar, kesemuanya, kebanyakannya adalah peratus yang tinggi. Mereka adalah dari orang yang pernah pernah mengalami kesusahan, ya, pernah mengalami kegagalan, yang jutawan itu. Ya, yang jutawan-jutawan itu peratus mereka daripada mengalami kesusahan, kegagalan itu tinggi, ya, sebelum mereka menjadi jutawan. Dan itulah yang memberikan semangat kepada mereka. Mereka ingat semasa mereka susah, jadi mereka nak ubah hidup mereka menjadi lebih senang, ya, untuk membantu terutamanya ibu atau bapa, ya, masa kalau kita dengar story mereka, ya, kebanyakannya adalah dia ambil semangat daripada kegagalan, ya, kegagalan di mana ataupun kesusahan yang mereka alami. Jadi mereka bertekad untuk berjaya. Jadi apabila itu yang dia akan pegang yang itu. Kalau dengar story orang yang jutawan-jutawan ini, ya, berjuta-juta, bukan jutawan lagi, berjuta-juta nak jadi billionaire. Jadi kebanyakannya adalah mereka pegang story-story itu sebagai panduan hidup untuk kekal bersemangat. Ya, bila mereka down, mereka akan ingat kembali semasa mereka mengalami kesusahan. Ya, ada yang tak boleh beli lampin anak, ya, macam siapa yang tak boleh beli lampin anak, susu anak, ya, susu anak tu pakai susu creamer, ya, dicairkan. Itu contohnya rasanya Sabella, ya, yang jutawan yang dapat berjuta-juta satu hari, ya, juta pendapatan. Jadi mereka gunakan semasa mereka susah ini, ya, mereka gunakan big why mereka. Jadi apabila mereka tak bersemangat, mereka akan ingat masa susah mereka, ya, masa mereka susah. Jadi itu akan kekal
menjadikan mereka kekal bersemangat. Jadi kalau kita pernah susah itu sepatutnya kita bersyukur, ya, sebab itu boleh menjadi satu yang boleh kita pegang, satu yang kita boleh bina big why kita untuk kita berjaya. Okey, jadi itu yang pertama, ya, semangat, mempunyai cita-cita, ya, ketabahan, ketekunan, tekad, daya usaha dan tenaga, berhasrat untuk berjaya. Ya, kalau yang hidup selesa ni, ya, yang tak pernah susah, sukar untuk kekal bersemangat. Ya, jadi bersyukurlah kepada mereka yang pernah susah. Jadi yang pernah susah dan mereka gunakan kesusahan saat mereka susah itu untuk membina semangat supaya mereka tidak kekal mengalami kesusahan yang sama. Jadi saya suka dengar story-story mereka, ya. Kebanyakannya adalah pernah susah, ya. Pernah susah di mana ada yang duit tak ada, ya. Duit tak ada nak makan, ada RM5, ya. Ada RM10. Lepas tu ada RM5, kemudian masuk masjid atau surau, solat, disedekahkan RM5 itu. Jadi susahnya. Kemudian balik bawa nasi bungkus yang berharga RM5 untuk dimakan dengan isteri. Itu adalah salah satu story jutawan. Ya, makan dengan isteri satu bungkus. Jadi itulah pengalaman-pengalaman yang susah inilah yang mereka gunakan untuk membina big why mereka dan seterusnya menyebabkan mereka bersemangat untuk terus berusaha untuk berjaya. Okey, itu yang pertama. Yang kedua adalah kejujuran dan integriti. Ya, untuk jadi pemimpin mestilah jujur dan berintegriti. Sebab ya, kehidupan kita ini 24 jam, ya, 7 hari 1 minggu, 31 atau 31 hari 1 bulan, 12 bulan 1 tahun, ya. Dan kalau kita tidak jujur dan berintegriti, ya, lama kelamaan dalam tempoh masa yang panjang yang kita lalui ini, maka kehilangan kepercayaan, ya, pada pengikut-pengikut. Jadi kita hendaklah jujur, ya, jujur dan integriti. Kalau kita tak jujur, maka cerita kita akan bertukar-tukar. Ya, kalau kita tak jujur, nanti satu ketika akan terserlah atau terbongkar ketidakjujuran kita. Maka kita akan kehilangan pengikut, ya, untuk menjadi pemimpin. Jadi mempunyai, ya, sikap terbuka, boleh dipercayai, jujur dan boleh diharap untuk menjadi pemimpin yang berkesan. Ya, kalau kita tak jujur, lama kelamaan pengikut kita akan lari, ya, akan meninggalkan kita sebab kita tidak jujur. Hai Nana Amran, terima kasih bersama Mem Azia. Okey, jadi itu adalah penting, kejujuran. Ya, jujur, sejujur-jujurnya. Jadi berkata benar walaupun dia adalah suatu yang menyakitkan. Tetapi percayalah, kejujuran inilah yang mengekalkan kita menjadi pemimpin. Kalau kita tidak jujur, pengikut kita akan meninggalkan kita, maka kita tidak lagi jadi pemimpin sekiranya pengikut meninggalkan kita kerana ketidakjujuran dan integritian, ya, tak ada integriti ataupun boleh dipercayai. Ya, itu adalah penting kerana kita bersama mereka dalam jangka waktu yang lama. Ya, jadi kalau kita tidak jujur, maka lama kelamaan akan terbongkar, terserlah ataupun terbuka ketidakjujuran kita, maka mereka akan meninggalkan
pemimpin yang tidak jujur. Okey, yang ketiga adalah dorongan kepimpinan. Ya, dorongan kepimpinan maksudnya mereka mempunyai semangat yang tinggi untuk mempengaruhi orang lain. Ya, semangat yang tinggi untuk mempengaruhi orang lain supaya orang ikut. Jadi kalau ada pengikut, maka adalah pemimpin. Jadi mereka mempunyai dorongan kepimpinan yang tinggi. Iaitu dia lebih kurang samalah dengan semangat yang tinggi. Ya, tetapi lebih kepada dorongan untuk menjadi pemimpin. Ya, nak jadi ketua. Ya, bersungguh-sungguh menjadi ketua macam pemimpin negara kita. Ya, tidak putus asa untuk menjadi pemimpin. Itu adalah dorongan kepimpinan. Ya, mereka mempunyai hasrat yang tinggi untuk mempengaruhi individu yang lain, ya, supaya menyokong usaha mencapai tujuan dan matlamat yang sudah ditetapkan. Ya, jadi mereka bersemangat, ya, tidak putus asa, ya, untuk menjadi ketua. Kepada mereka yang berputus asa separuh jalan, mereka akan ketinggalan dan tidak menjadi pemimpin. Jadi yang menjadi pemimpin adalah orang yang bersungguh-sungguh, yang bersemangat untuk mempengaruhi orang lain supaya, ya, menyokong apa tindakan-tindakan mereka. Jadi itu adalah kepimpinan yang berkesan. Okey, yang keempat, mempunyai keyakinan diri yang tinggi. Ya, mempunyai keyakinan diri yang tinggi dan mereka sangat percaya pada keupayaan mereka. Jadi sangat percaya. Jadi untuk jadi pemimpin, ya, mesti keyakinan diri yang tinggi. Kalau tak yakin pada diri sendiri, mesti bina keyakinan diri. Bagaimana untuk bina keyakinan diri? Ya, satunya adalah mencari ilmu. Ya, mencari ilmu yang berkaitan dengan bidang tugas, mencari ilmu, mencari kemahiran, ya, mencari kemahiran, sentiasa bersabar, ya, dan trust the process, ya. Jadi untuk membina keyakinan diri, ya, kepada mereka yang tidak yakin pada diri sendiri, mestilah, ya, kenal pasti di mana kenapa yang tidak yakin. Kenapa tidak yakin? Kalau kerana tidak mempunyai pengetahuan, maka bermulalah cari pengetahuan. Ya, kalau tidak mahir, mulalah berlatih. Ya, berlatih untuk mendapatkan kemahiran. Practice makes perfect. Ya. Jadi itu adalah antara ciri pemimpin yang berkesan. Jadi kalau tak yakin, kena praktis supaya jadi yakin. Kalau tak ada ilmu, cari ilmu. Ya, jadi dan sehingga yakin pada diri sendiri. Dan mesti percaya kepada diri sendiri. Untuk yakin pada diri sendiri, tahu kelebihan diri. Ya, tahu kelebihan diri dan gunakan kelebihan diri. Ya, highlightkan kelebihan diri, bukannya kelemahan. Ya, highlight kelebihan supaya kita mempunyai semangat dan juga keyakinan diri yang lebih tinggi dan sentiasa bersikap positif. Ya, Hai Pinfan, Jessie, terima kasih bersama Memazia. Dan okey, itu adalah keyakinan diri. Ya, percaya kepada keupayaan diri. Hai Miss Hangki. Terima kasih bersama Memazia, talk show Memazia. Talk show. Jadi Memazia pilih hari ini ciri pemimpin yang 7 ciri pemimpin yang berkesan. Sekarang pada nombor 4, ciri keempat, iaitu mesti mempunyai keyakinan diri untuk menjadi ketua. Jadi kalaulah belum jadi ketua, sepatutnya, ya, kita mula membina keyakinan diri. Ya, sebab satu hari nanti kita akan jadi ketua. Ya, apabila kita mempunyai lebih banyak pengalaman, lebih banyak ilmu, maka kita akan dilantik menjadi ketua ataupun pengalaman yang lama, ya, pengalaman dalam bidang tertentu lama. Jadi insya-Allah kita akan dilantik menjadi ketua. Jadi sebab itulah, ya, kita kena bersedia dari sekarang.
bersedia untuk menjadi ketua. Dilantik ataupun tidak, insya-Allah akan dilantik, ya, sekiranya ya lama bertugas di tempat yang sama. Jadi lebih baiklah kita bersedia untuk menjadi ketua. Ya, untuk menjadi ketua, menjadi pemimpin yang berkesan. Maka kalau tak ada keyakinan diri, kena bina keyakinan diri. Cari kelemahan diri itu, kita kenal pasti kelemahan dan kita perbaiki kelemahan kita. Dan mana yang kelebihan kita itu, kita highlightkan kelebihan kita. Ya, kita tonjolkan kelebihan kita. Dan yang kelemahan itu, kita kenal pasti dan kita perbaiki. Bagaimana nak perbaiki? Ya, dengan melalui ya melihat model-model, melihat ya orang yang berjaya, ya, modelkan orang yang berjaya. Kemudian kita baca story orang yang berjaya. Kita ya, tengok kisah-kisah yang berjaya, kisah-kisah yang berjaya. Kemudian tengok bagaimana untuk meyakinkan diri, cari maklumat-maklumat bagaimana untuk membina keyakinan diri. Jadi bagaimana untuk mendapat kemahiran diri, untuk meyakinkan diri, untuk mendapat keyakinan diri. Itu kita kena belajar, berusaha. Ya, kita kena cari ilmu dan kita juga kena berlatih. Ya, buat latihan. Ya, untuk membina keyakinan diri. Jadi kalau kita nak berucap depan orang, ya, nak berucap depan orang, kalau kita tak ada keyakinan diri, kita berlatih dulu depan cermin ke, kita berlatih dulu depan handphone ke yang tak di-on-kan live lagi, kononnya dah live. Kita bayangkan dah live, kita nak berucap macam mana nak untuk dapat keyakinan diri. So itu kita kena buat latihan sekiranya kita tidak mempunyai keyakinan diri. Hai Syakif. Terima kasih bersama Mem Mazia. Jadi itu adalah yang keempat. Yang kelima adalah kepintaran. Ya, mereka berupaya menggabungkan, mentafsirkan maklumat yang banyak. Ya, jadi yang ini kepintaran ini kita kena belajar. Ya, nak pintar ini kita kena belajar. Ya, iaitu okey, untuk mendapat kepintaran ini sudah tentulah dari pelajaran. Jadi semuanya adalah kita kena belajar, ya, kena cari ilmu. Dan kalau kita bernasib baik, kita ada mentor. Ya, sebab kalau ada mentor lebih cepat kita belajar. Kalau tak ada mentor, kita boleh belajar juga, tapi dengan dengan kadar yang lambat. Ya, kalau kita ada mentor, kita akan belajar dengan lebih cepat. Ya, jadi itu adalah nombor 5, kepintaran. Ya, nak pintar ini kita kena belajar. Macam kita bersekolah lah. Ya, kalau kita belajar, kita akan jadi pintar. Ya, kita berusaha, kita belajar, tumpukan pada pelajaran, kita akan jadi pintar. Jadi itu nombor 5 adalah kepintaran. Sebab untuk menjadi ketua, kita kena dapat mempertimbangkan yang baik dan yang buruk. Ya, yang baik dengan yang buruk, dengan kadang-kadang dengan cepat, ya, terutamanya kepada yang kita terpaksa membuat keputusan yang cepat segera, iaitu kita berada dalam situasi kecemasan. Jadi dalam situasi kecemasan, maka pemimpinlah, leaderlah yang mesti membuat keputusan dengan cepat. Ya, kalau keputusan itu perlu terutamanya dalam kes-kes yang kecemasan, ya, contohnya banjir, ya, contohnya banjir ataupun kebakaran ataupun ditimpa kemalangan dan sebagainya yang perlukan keputusan segera diambil, ya. Jadi itu perlukan kepintaran. Jadi kena belajar. Okey, yang keenam adalah pengetahuan dalam bidang.
Semuanya kena belajarlah pengetahuan dalam bidang. Sebab ilmu dalam dunia ini sangat luas dan kita ilmu yang kita ada tu ialah seperti di lautan kita celup tangan kita dan kita angkat air yang setitis, itulah umpama ilmu yang kita ada. Dan ilmu yang di dunia itu seluas lautan. Jadi tak mungkin kita boleh belajar semua. Tak mungkin kita boleh kuasai semua. Jadi kita kena fokus, kita kena fokus. Jadi kalau kita angkat itu setitik itu, kita kena fokus yang setitik itu umpamanya. Kalau kita tak fokus, jadi sebab dia terlampau banyak ilmu, kalau tak fokus kita tidak akan jadi mahir. Kita tak pakar sebab kita tak fokus. Jadi kita kena fokus untuk kita menjadi pakar. Jadi untuk menjadi pakar, kalau nak belajar semua ilmu dalam dunia ini, kita tak ada masa, tidak ada kemampuan dan ini tidak membuat kita menjadi pakar. Jadi untuk kita menjadi pakar, kita kena fokus kepada bidang yang berkaitan dengan yang kita ceburi. Jadi mempunyai ilmu dan kepakaran yang cukup dalam bidang yang dipimpin. Dan yang ketujuh adalah kreativiti. Yang ketujuh adalah kreativiti. Mereka berupaya mencipta idea yang berguna. Sebab kalau menjadi pemimpin, dia mestilah terserlah. Untuk terserlah, dia mesti berbeza dengan orang lain. Jadi dia mestilah kreatif. Sentiasa berubah ke arah yang lebih baik. Jadi untuk berubah mestilah kreatif. Untuk melakukan sesuatu perubahan, dia mestilah kreatif. Okey. Jadi itu adalah 7 ciri pemimpin yang berkesan. Itu adalah 7 ciri pemimpin yang berkesan. Okey. So, pada mereka yang masih bersama dengan Mem Mazia ucapkan ribuan terima kasih. Jadi kalau ada komen, Mem Mazia sangat berbesar hati sekiranya ada komen. Ataupun ada like, ada love, alhamdulillah. Terima kasih diucapkan kepada yang memberi respon, yang membina hubungan yang baik dalam media sosial. Orang yang pandai menyambung silaturahim dalam media sosial adalah orang yang sentiasa berikan like atau love atau komen atau share. Jadi itu adalah ciri-ciri orang yang mempunyai hubungan baik, hubungan silaturahim dalam media sosial. Jadi terima kasih kerana bersama Mem Mazia pada petang ini. Kalau tidak ada komen, tidak ada love ataupun like, jadi Mem Mazia rasa setakat ini saja untuk hari ini. Terima kasih diucapkan. Bersama dengan Mem Mazia, menemani Mem Mazia pada petang ini. Hingga kita jumpa lagi di lain masa. Jadi sebelum Mem Mazia undur diri, Mem Mazia ingin ucapkan mohon maaf, beribu-ribu maaf sekiranya ada terkasar bahasa, tersilap bicara, tidak sedap mata memandang. Jadi Mem Mazia mohon ampun dan maaf. Niat Mem Mazia adalah untuk berkongsi maklumat, berkongsi kemahiran, berkongsi kepakaran yang setakat mana yang Mem Mazia ada untuk memberi manfaat seramai mana yang boleh, insya-Allah. Jadi sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sebelum berpisah, dengarlah jingle daripada Bisco Cheese. Bye.